Hi, Christine. Yeah, that's why we go out today. Semalam gerhana matahari dekat Malaysia. Dekat sini semalam gelap panjang hari. And today, alhamdulillah matahari keluar. Langit biru cerah tanpa awan. Tapi suhu -2. Which is good even though the temperature below 0 degree, but usually when the temperature very low and the day will be very bright, so alhamdulillah. Hari ni Jumaat, so Bob nak pergi semayang dekat surau dekat Burlöv. Masuk kawasan Burlöv. Burlöv, cara sebut dia dalam Swedish lah. Burlöv. Kat Burlöv ni dia banyak macam pekan, so dia ada pasar raya, dia beli barang. Contohnya Lidl. Thank you.
sekali duduk sini boleh pergi Arnab juga sejalan ni. Hai. Ada mohon rumah di belakang gereja ni, tapi masih belum dapat jawapan ni. Dah sampai. Dah sampai. Cuci bersihkan dulu. Okay. Can you show me? For me? Det här jag gränsen. Det är din kvinna och du känner till. Dia cakap bahasa Swedish, so kita pun tak faham. InsyaAllah boleh pergi jalan. Kasut perempuan dah. Selesa lah, alhamdulillah. Seorang ni banyak dapat funding. Dah keluar dah. Alhamdulillah, macam mana? Alhamdulillah, hari-hari dapat solat Jumaat. Dapat solat banyak buat solat sunat kat masjid. So, Burlöv cari GoPro punya bike mount. Mounting. Nak try tengok. Dia pasang nak.
Handlebar, seat post, pole mount. Bismillahirrahmanirrahim. Dah mount kamera, action camera dekat handle basikal. So bateri pun tak banyak, saja nak try tengok. Bapak? Ha? Bapak sudah kahwin? Ha? Bapak sudah kahwin? Bapak tu. Bapak sudah kahwin? Saya mbak. Iya. Sudah mbak. Berapa isteri bapak? Satu je mbak. Satu je. Suka enggak ada bini satu? Suka. Suka kan enggak? Suka? Oh, suka. Suka. Enggak apa-apa, 3-0 lagi. Enggak apa-apa. Gue enggak punya uang. Paling banyak-banyak. Lagi banyak kosong lagi kaya, Pak. Hah? Lagi banyak kosong lagi kaya. Iya, kaya jiwa. Kaya imannya. Gembira hari ini. Gembira. Ngapain Bapak gembira? Banyak-banyak ya, supaya kita dapat rumah di Burlöv.